Apa khabar semua? 37 tahun yang lepas, dunia telah merasai apa yang dikatakan sebagai tragedi nuklear yang terbesar dalam sejarah manusia. Even sampai sekarang pun, Chernobyl disaster ni masih lagi dikira sebagai pengalaman paling pahit manusia tentang tenaga nuklear. Letupan dekat Chernobyl ni, dia rilis radioaktif material ke udara dan memang penduduk seluruh bandar tu terpaksa dipindahkan sampai sekarang lah tak boleh duduk dekat sini. Bandar tu dah jadi macam bandar berhantu. Orang siap buat movie lagi pasal tragedi ni. Dan paling malang sekali, tragedi ni secara langsung menjadikan orang takut dengan tenaga nuklear ni sebab kita sentiasa risau Pengalaman buruk ni akan berulang lagi. Jadi untuk memahami macam mana reaktor 4 Chernobyl ni boleh meletup, anda kena tahu secara fizik macam mana kemalangan ni berlaku padahal waktu tu dia orang tengah buat safety test dan apa kelemahan reaktor design tu sendiri sampai boleh bagi kesan yang teruk macam ni lagi-lagi pasal persepsi orang terhadap nuklear baik yang pertama sekali reaktor nuklear Chernobyl ni dia berada dekat bahagian utara Ukraine yang sekarang ni tengah perang dan lokasi dia dah dekat dah dengan sempadan Belarus waktu dia tengah operational dulu sebenarnya ada 4 reaktor iaitu reaktor 1 sampai 4 yang meletup ni reaktor 4 dan masa tragedi ni berlaku Memang dia orang tengah bina lagi Reaktor 5 dengan 6 Jadi memang dalam tahun 86 ni Reaktor dekat Chernobyl ni Boleh dikatakan yang paling canggih di dunia Dan tak ada masalah Untuk generate electricity Tapi nuklear reaktor dekat Chernobyl ni Dia menggunakan design yang sedikit berbeza Daripada design yang dekat Eropah dan nama design ni adalah RBMK kalau kita translate dalam english RBMK ni maksudnya high power channel reactor dan satu lagi term yang anda kena ingat adalah positive void coefficient. Nanti dekat hujung video ni anda akan jumpa lagi term ni. Ha, dah macam masuk kelas nuclear fizik kan? Jadi kalau belum subscribe, jemput subscribe sekarang. Jadi untuk generate elektrik ni, reaktor ni basically dia macam sumber tenaga untuk kita panaskan air. Dia macam cerik lah, senang cerita. Cerik ni akan panaskan air sampai mendidih bila air itu dah mendidih, akan keluar steam kan? Steam ni lah yang kita akan gunakan untuk putarkan turbine. Turbine ni bila dah berputar, kita connect pula dengan generator. Dan generator ni lah yang akan generate elektrik untuk seluruh negara pada masa tu. Dan proses nuklear ni untuk generate haba untuk didihkan air tu dipanggil fission. Fission ni adalah proses di mana atom uranium atau plutonium dia terpecah menjadi atom yang lebih ringan dan pada masa yang sama akan rilis energi dalam bentuk haba dan masa dia terpecah tu juga dia akan mengeluarkan high energy neutron dan neutron ni akan berlanggar antara satu sama lain dan kalau dia berlanggar dengan atom uranium atau plutonium yang lain atom ni akan split lagi keluar lagi neutron yang baru dan proses ni akan berulang-ulang dan makin lama core tu makin panas. Kalau kita tak kontrol benda ni, itu yang reaktor tu akan jadi terlebih panas. Maknanya neutron ni kita nak kena jaga dia supaya dia tak banyak sangat dan tak sikit sangat untuk pastikan reaktor ni sentiasa boleh didihkan air tu. Dan cara nak kontrol neutron yang terlebih ni adalah kita gunakan material yang boleh serap neutron ni macam boron dengan cadmium. Benda ni kita panggil sebagai absorber dan absorber ni dia orang susun untuk untuk jadi macam control rod yang diorang boleh masukkan dan keluarkan dari core ni. Kiranya kalau panas sangat, diorang akan masukkan rod ni supaya kurang neutron dan kalau sejuk sangat, diorang keluarkan rod ni untuk bagi banyak lagi neutron keluar dan boleh langgar atom uranium dan plutonium ni dan boleh release lagi banyak tenaga. Sebab tu nama dia control rod. Dia boleh kontrol berapa banyak tenaga untuk dikeluarkan. Dan specifically untuk Chernobyl ni, diorang gunakan uranium sebagai core dia. Satu lagi pasal neutron tadi sebenarnya high energy neutron ni dia susah nak pecahkan atom uranium ni. Sebab dia bergerak terlalu laju, jadi untuk slowkan sikit neutron ni kita gunakan moderator. Moderator ni biasanya air je sebab atom hidrogen dalam air tu sangat cekap untuk bagi neutron ni slow sikit. Bila neutron ni dah slow sikit, barulah dia boleh induce fission untuk dapatkan lagi tenaga dari atom lain. Dan untuk kes Chernobyl ni, moderator yang diorang gunakan adalah graphite dan design yang macam ni lebih cost efektif. Jadi untuk reaktor ni berfungsi akan ada pam besar untuk pam air dari bawah, lalu dekat core ni untuk panaskan air tu dan bila sampai dekat atas tu, air tu dah jadi steam. Dan kita gunakan steam ni untuk putarkan turbine. Dan design macam ni memang okey. Dan reaktor 4 ni dah generate elektrik dah bertahun-tahun dah. Sampailah satu masa diorang decide untuk buat safety test dekat reaktor ni. Dan inilah sebenarnya yang menjadi trigger untuk tragedi ni. Bila berlaku kecemasan, reaktor ni of course akan shut down. Tapi air dalam tu kena mengalir lagi sebab kor tu masih keluarkan haba dan mesti nak kena sejukkan benda ni. Jadi pam tu kena berjalan walaupun waktu emergency dan tak ada power. Sebab itulah dia orang ada backup generator untuk bagi power pada pam ni even waktu elektrik terputus. Tapi masalahnya generator ni kena ambil masa sikit untuk hidupkan dia dalam seminit dua macam tu. Jadi mestilah nak kena ada sumber tenaga lain untuk terus hidupkan pam ni dalam seminit tu. Tenaga ni pula kata dia orang patut Datang dari turbine yang tengah berpusing tadi Walaupun dah shutdown Tapi turbine tu masih ada momentum kan Jadi kita nak ambil sikit tenaga tu Untuk hidupkan pump Supaya cooling masih berlaku Jadi test yang diorang nak buat ni Adalah untuk buktikan Yang memang turbine ni dapat bagi tenaga yang cukup Pada pump ni Kalau berlaku kecemasan Cuma masalahnya Pada hari yang diorang nak test tu, grid memerlukan elektrik yang banyak. Maknanya negara masa tu nak guna current banyak. Jadi memang reaktor tu deliver tenaga yang lebih banyak daripada biasa pada hari tu. Dan salah satu by-product untuk nuklear fission ni adalah xenon. Dan xenon ni sangat bagus untuk absorb neutron. Cuma xenon ni dia muncul lambat sikit. Dalam 6 jam lepas fission tu, barulah xenon ni muncul. Bila xenon ni banyak, maka banyaklah neutron yang dia akan tangkap dan reaction pun akan berkurang. Okey, tadi kita cakap demand tengah tinggi kan? Jadi waktu demand tinggi ni, Xenon akan terbentuk 6 jam selepas demand yang tinggi tu. Tapi untuk buat test ni, dia orang memang kena kurangkan sikit power dari reaktor tu. Dan kebetulan waktu ni tukar shift dan orang yang baru ganti tu dia tahu nak kena buat test je. Jadi dia pun ikutlah protokol test dan dia pun kurangkanlah power. Waktu power kurang ni, Xenon pula makin banyak sebab 6 jam sebelum ni memang production dia tengah banyak. Dan bila Xenon ni banyak sangat, maka power output pun makin lama makin sikit. Kalau sikit sangat, nanti turbine tu dah tak boleh pusing tau dan susah nak start balik. Jadi apa dia orang buat untuk naikkan balik reaction ni adalah dia orang pun keluarkan control rod yang function dia untuk absorb neutron tadi. Dan bila control rod ni dah tak ada, maka heat pun makin banyak. Pada malam kejadian malang tu dikatakan hampir semua kontrol rod dikeluarkan dan benda ni sebenarnya agak bahaya tapi akhirnya diorang dapat naikkan balik power tu sampailah ke level untuk buat testing. Jadi anda perasan kan testing ni dibuat masa kontrol rod tu dekat luar jadi memang bahaya. Maka bila dia stop operation untuk test turbine tu boleh bagi cukup power untuk pump atau tidak memang cari nahas lah senang cerita bila control rod tak ada, power pula kurang flow air dah slow maka air yang mendidih tu makin lama makin turun ke bawah dan bila tak ada apa-apa untuk serap neutron ni control rod tak ada air yang boleh serap sikit neutron tu pun dah mendidih makin lama makin banyak fission yang berlaku ini yang saya sebut awal-awal tadi sebagai positive void coefficient lagi banyak void sebab boiling ni lagi ganas reaction yang akan berlaku jadi sebab flow yang perlahan reaktor ni kan makin tak stable dan at one point dia orang kena masukkan balik control rod ni masa ni dah tak terkawal sebenarnya tapi kontrol rod ni pun nak masukkan akan makan masa dalam 20 saat. Jadi 20 saat ni lah yang tak sempat. Dah terlambat. Dia dah jadi terlalu panas dan tekanan terlalu tinggi. Dan dalam beberapa saat saja power generation tu shoot naik sampai 300 gigawatt lebih 100 kali ganda design power output reaktor tu memang gila itu yang bumbung atas pun meletup dan runtuh terus bumbung bangunan tu jadi masalah sebenarnya berpunca daripada nak dapatkan power level yang sesuai untuk test ni dan pada waktu tu dia orang memang dapat power level ni tapi waktu tu dah tak stabil. Bila nak shutdown pula waktu tak stabil ni ada a few seconds yang mana power jadi terlalu banyak tak sempat nak habis shutdown dia dah meletup. Dan yang teruknya adalah kesan radioaktif material tu pada kawasan setempat. Ha, jadi video ni bukanlah kata untuk bagi anda takut dengan tenaga nuklear. Hanya nak ceritakan apa apa yang sebenarnya berlaku pada Chernobyl untuk anda yang ingin tahu. Reaktor nuklear zaman sekarang ni sangat canggih dan dah terbukti sebagai satu sumber tenaga yang paling bersih dan juga paling selamat berbanding sumber tenaga yang lain. Cuma itulah bila dah jadi kemalangan macam ni, orang jadi takut dan bila public perception macam ni, memang susahlah untuk kita bina reaktor nuklear yang baru. Sebelum tu, sebab channel ni adalah channel tentang tang engineering kalau anda ni seorang pemilik kereta saya jemput anda untuk join kursus enjin zero to hero secara online di mana saya akan terangkan segalanya tentang enjin ni untuk anda supaya anda boleh faham kalau ada something yang tak kena dengan enjin anda Orang pun akan susahlah nak tipu anda nanti Sebab anda dah tahu banyak pasal enjin ni Ada lebih 50 video dan 5 jam konten Untuk anda tahu segalanya tentang enjin dan sistem-sistem dekat dalam enjin anda tu Segala mitos penjagaan yang tahyul pun saya ceritakan sekali Saya ada buka preview untuk anda layan dulu Percuma saja dan kalau kursus ni sesuai untuk anda Baru anda join Link untuk tengok preview ni saya letak dekat bawah Ha, persoalannya sekarang kalau tiba-tiba government nak bina reaktor nuklear dekat kampung anda anda okey tak jemput komen pendapat anda di bawah dan jemput tonton banyak lagi video-video best dekat sini dengan dekat sini jumpa lagi di video yang akan datang assalamualaikum